Untuk pengetahuan semua Saya juga adalah Salah satu pelabur Dua-dua saya melabur juga Total pelaburan yang saya invest adalah 207 juta Saya sendiri terkesan Ejen-ejen yang lain pun terkesan, dalam dunia pelaburan nama IRPS atau Islamic Redha memper preference shares kini menjadi simbol penipuan bertopengkan agama yang menggoncang kepercayaan rakyat Malaysia terhadap pelaburan Islamik. Skim ini yang dijalankan oleh FGP Ventures number Berhad dan dibantu figura ternama Datuk Seri Mahadi menjanjikan pulangan lumayan dengan risiko sifar, namun akhirnya terbukti sebagai satu penipuan besar-besaran. Suami kepada selebriti Heliza Helmi, Mahadi Badrul Zaman dimasukkan dalam senarai amaran pelaburan oleh Suruhanjaya Sekuriti Malaysia SC. Berdasarkan laman web Investor Alert List mendapati nama ahli perniagaan terbabit dan syarikatnya AUF MBZ Consortium berada dalam senarai teratas. IRPS Islamic Renewable Preference Shares adalah jenis pelaburan yang menawarkan saham keutamaan preference shares yang kononnya dijamin mengikut prinsip syariah. Saham keutamaan adalah saham yang memberikan hak kepada pemegangnya untuk menerima pembayaran dividen sebelum pemegang saham biasa dalam sesebuah syarikat serta hak untuk mendapatkan kembali modal yang dilaburkan apabila syarikat membubarkan atau mengadakan pembelian semula saham. Dalam konteks IRPS, Islamik merujuk kepada pelaburan yang diatur agar selaras dengan prinsip-prinsip syariah yang melarang riba dan aktiviti yang dianggap haram seperti perjudian atau pelaburan dalam industri tidak halal. SAM ini kononnya dirancang agar patuh kepada undang-undang Islam dengan menawarkan pelaburan yang dianggap halal dan beretika. Namun, pelaburan jenis ini seringkali disalahgunakan dengan syarikat yang menggunakannya untuk menipu pelabur seperti dalam kes yang melibatkan FGP Ventures yang menggunakan label Islam untuk menipu pelabur yang percaya ia adalah pelabur yang sah dan halal. FGP Ventures Sendang Berhad ialah sebuah syarikat persendirian Berhad yang menawarkan saham kepada orang awam dari Ogos 2020 hingga Ogos 2021 tanpa kelulusan sah daripada pihak berkuasa satu pelanggaran nyata terhadap akta syarikat 2016 Pengarah utama syarikat ini dikenali sebagai Kemlani Satej seorang warga negara Singapura berusia 62 tahun yang pernah berdepan empat pertuduhan berkaitan penawaran saham tanpa kebenaran Namun, semua pertuduhan terhadapnya telah ditarik balik oleh pihak pendawaan pada Mac 2024. Dari sudut operasi FGP Ventures terlibat dalam sektor pertanian, ternakan dan perikanan dengan penekanan kepada pelaburan dalam penanaman pokok Paulownia. FGP Ventures merupakan anak syarikat pada Ventera Ventures dan berpangkalan lokasi yang sama Wisma UOA Damansara 2, Cangkat Semantan Damansara Heights. Syarikat ini sering menggunakan naratif keuangan sosial Islam untuk memikat pelabur dan meyakinkan orang awam tentang keselamatan pelaburan yang ditawarkan. Namun begitu, tindakan menawarkan saham tanpa kelulusan sah daripada Soranjai Syarikat Malaysia dan Soranjai Sekuriti Malaysia telah mengundang tindakan undang-undang. Pada Mac 2024, FGV Ventures telah dijatuhkan hukuman denda sebanyak RM25,000 oleh Mahkamah Seksyen Nama je salah satu pengarah tu kononnya apa? Malaysia Malaysia figure Islamic figure Tapi kalau dia fikir daripada setiap gambu, dia boleh tahu tak pun tak apa dua sebesar ni dia ambil itu kat. Syarikat tu dituduh Dituduh tapi duit kami ni macam mana? Kenapa ada syarikat yang didebati masalah tapi tak dipulangkan duit? Pelabur awal menerima pulangan seperti dijanjikan namun ini sebenarnya dibayar menggunakan wang pelabur baru satu ciri klasik skim Ponzi apabila aliran wang mula tersekat pembayaran mula tertangguh dan akhirnya terhenti menyebabkan pelabur mengalami kerugian besar skim ini menyasarkan golongan profesional Islam pesara kerajaan, guru dan usahawan kecil yang mempercayai pelaburan Islamik lebih selamat pengguna istilah Islamik dan elemen agama dalam operasi menambahkan keyakinan pelabur terhadap skim ini lebih 125 orang orang tampil membuat laporan polis selepas menyedari mereka telah kerugian besar. Ada yang melabur sehingga rm ringgit dengan jumlah keseluruhan kerugian melebihi RM60 juta. Ringgit. Persoalan timbul mengapa pihak berkuasa tidak bertindak lebih awal walaupun promosi IRPS telah dijalankan sejak 2020. Adakah ini kegagalan pengakuasaan atau terdapat tangan-tangan gaib yang melindungi mereka? Dalam banyak rakaman promosi dan sesi taklimat pelaburan, elemen agama digunakan dengan jelas ayat-ayat Al-Quran, hadis Nabi dan istilah Afid dimanipulasikan untuk menyedarkan naratif pelaburan mereka satu penghinaan terhadap Islam syarikat ini juga menggunakan platform webinar dan ceramah motivasi yang menampilkan tokoh-tokoh keusahawanan untuk menambahkan kredibiliti rata-rata pelabur yang tertipu berkata mereka yakin kerana melihat orang besar turut menyokong Nama Datuk Seri Mahadi Badrul mula timbul apabila beliau dikatakan pernah menghadiri beberapa sesi pelaburan tertutup dan memberi testimoni membakar semangat pelabur walaupun bukan pengarah rasmi syarikat. Menurut maklumat tidak rasmi, Mahadi mempunyai hubungan rapat dengan salah seorang pemilik FGV Ventures. Ada pelabur mendakwa mereka diyakinkan kerana orang-orang berpengaruh tu berada dalam latar belakang syarikat ini. Alhamdulillah pencapaian of MBZ last year 2021 kita achieve lebih daripada half billion Yes. So kalau tengok dalam industri kewangan ni, Alhamdulillah Al tu kira Alhamdulillah lah sangat besar lah ikut kan. So kami berhasrat untuk melebarkan lagi peluang pelaburan untuk rakyat Malaysia untuk ada satu simpanan yang boleh beri pulangan yang Alhamdulillah kalau compare dengan tradisional plan. Uh, so apa yang kami lakukan pada tahun ini insyaAllah kami akan, uh, target kami adalah untuk membantu sebanyak 50 juta uh, sales. Kehadiran Mahadi dalam naratif ini menimbulkan spekulasi bahawa skim IRPS dilindungi oleh rangkaian orang kenamaan yang tidak mudah disentuh satu lagi kes untouchable elite dalam dunia pelaburan. Malah kini, Mahadi tampil sebagai mangsa penipuan IRPS tetapi naratif ini langsung tidak menyelamatkan reputasinya daripada kritikan awam. Mahadi bukan sekadar pelabur biasa. Beliau adalah pemuka kepada skim tersebut memperkenalkan dan mempengaruhi pelabur dengan wajah penuh keyakinan serta jaminan kononnya pelaburan ini patuh syarikat. Dalam dunia perniagaan, peranan sebagai penghubung atau duta pelaburan bukan alasan untuk lepas tangan bila mana wang orang ramai hangus. Apatah lagi bila beliau sendiri mengaku sudah melabur 20 juta ringgit. Ini bukan tanda diperdaya. Ini tanda tamak dan terlalu yakin kononnya orang dalam. Paling mencurigakan, nama Mahadi Dasyarkat AUFMBZ Konstantin PLT telah disenaraikan dalam senarai amaran SC sejak Februari 2024. Jelas menunjukkan pihak berkuasa sudah lama menghidu bau penipuan ini. Jika benar Mahdi bertindak atas niat baik Kenapa masih galak mempromosikan skim ini kepada orang ramai selepas tarikh itu Ini bukan soal ketelusan Tapi kecewa yang besar seorang yang mengaku sebagai ahli perniagaan islami Pelabur bukan hanya tertipu dengan skim Tetapi juga dengan kredibiliti palsu yang dibawa Mahdi Atas nama agama dan pengaruh selebriti lebih pedih lagi Mahdi bermain dengan persepsi menggunakan imej Islamik untuk menanam kepercayaan dalam kalangan umat Islam bila memanipulasikan sentimen kepercayaan untuk menyarung jubah melempar slogan patuh syariah tetapi akhirnya pelabur ditinggalkan terkontang kanting dengan surat perjanjian kosong bila duit lesap yang tinggal hanyalah skrip lama, saya pun kena tipu. Tetapi rakyat sudah penat dengan skrip basi. Apa yang mereka mahu sekarang hanyalah wang mereka semula dan keadilan. Desas-desus yang bertiup kencang dalam kalangan netizen dan pelabur mendakwa bahawa adik kepada Datuk Seri Mahadi Badro Zaman turut memiliki kepentingan dalam skim pelaburan IRPS dengan ada yang menyebut pegangan saham sekitar 5% walaupun tiada dokumen rasmi mengesahkannya. Spekulasi ini menjadi bahan perbualan hangat di media sosial dengan ramai yang mempertikaikan bagaimana seorang individu yang begitu rapat dengan tokoh utama skim ini boleh terlibat tanpa diketahui umum Sebagian pelabur telah memfailkan saman sivil terhadap pengarah-pengarah syarikat. Namun, proses undang-undang di Malaysia terkenal dengan kelewatan dan birokrasi menyebabkan mangsa terus menanggung derita tanpa pampasan. Pihak Suranjaya Sekuriti akhirnya membuka kertas siasatan pada akhir 2024 setelah tekanan awam semakin meningkat. Namun, tindakan ini dianggap terlambat dan mungkin tidak mampu mengembalikan wang mangsa. Pihak bank juga perlu disoal bagaimana sejumlah wang transaksi pelaburan boleh berlaku tanpa sebarang tanda amaran. Adakah pegawai keuangan yang terlalu lalai atau mereka sudah terbiasa dengan pelaburan kreatif yang kononnya halal. Isu ini menghidupkan semula persoalan lama Mengapa begitu mudah rakyat Malaysia ditipu dengan skim cepat kaya berjenama Islam Dari Pak Mantelo, JJ Pua Turish hingga ke IRPS Modus operandi berubah tetapi mangsa tetap orang yang sama Pelaburan IRPS juga membuka pekong kepada realiti industri halal investment di Malaysia Banyak syarikat mula guna label Islamik tanpa audit, tanpa pensijilan dan tanpa kawalan Dan pengguna terlalu naif untuk menyemak Ramai pelabur mengakui mereka tidak membuat semakan menyeluruh seluruh kerana terlalu percaya dengan jenama Islamik dan penampilan profesional penganjur antara yang terpedaya termasuk pesara guru, bekas penjawat awam serta usahawan wanita yang menjual aset simpanan mereka semata-mata untuk melabur ada yang kini terpaksa bekerja semula walaupun telah bersara kerana simpanan mereka hangus dalam pelaburan ini ramai ejen yang mempromosikan RAPS merupakan kenalan rapat jiran, rakan masjid atau ahli keluarga ini menyebabkan tekanan emosi berganda apabila pelaburan tersebut gagal ironinya ramai ejen juga akhirnya menjadi mangsa kerana turut melabur dan percaya kepada skim ini sah. Skandal IRPS adalah satu lagi tamparan hebat kepada integriti pelaburan Islam di Malaysia. Di sebalik denda kecil dan pertuduhan yang ditarik balik, mangsa terus menanggung beban. Persoalannya jika sistem undang-undang masih gagal bertindak tegas, berapa ramai lagi yang akan menjadi mangsa skema islamik seterusnya? Penutupan kepada isu IRPS ini tidak boleh dilepaskan begitu sahaja, terutamanya apabila nama Datuk Sri Mahadi Badru Zaman terlibat dalam mempromosikan skim ini. Sebagai seorang yang berpengaruh, beliau sepatutnya tahu betapa besar tanggungjawab yang dipikulnya apabila melibatkan diri dalam sesuatu yang berpotensi merosakkan kehidupan orang-orang. Mengapa beliau sanggup bersekongkol dengan skim penipuan yang jelas memanipulasikan kepercayaan orang ramai? Atau adakah kerana janji-janji keuntungan yang menggiurkan? beliau terlupa akan etika dan tanggungjawab moral? Rakyat berhak tahu apa sebenarnya berlaku di belakang takbir dan mengapa Mahadi tidak bertanggungjawab sepenuhnya terhadap kerugian yang ditanggung oleh pelabur-pelabur yang terpedaya. Skim ini bukan sahaja merosakkan sistem keuangan negara tetapi juga merosakkan integriti dan kepercayaan kepada figura awam seperti Mahadi. सखियामकस्ट है